Barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa, wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi shrah li sadri wa amri wa hlul 'uqdatam min lisani qawli. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini kita dapat sambung perbincangan dalam tafsir Al-Quran yang berasaskan kepada pimpinan Ar-Rahman yang kita bicara tentang surah-surah pilihan. kita duduk masih lagi ada perbincangan surah Yasin iaitu bahagian terakhir daripada surah Yasin. Yang mana dalam kuliah yang lepas kita sebut Yasin ini kita boleh bagi kepada lima bahagian ataupun lima pecahan dia bahagian yang kelima ini bermula daripada ayat 90 sehinggalah ayat terakhir surah yasin dan kita telah baca sebahagian daripada bahagian yang kelima ini iaitu bermula daripada ayat 90 sehinggalah ayat 70 ni itu kita telah baca dah yang mana Allah SWT menjelaskan kepada kita beberapa perkara antaranya bahawa kita manusia ni selepas bermula daripada kelahiran kita akan hidup sehinggalah sampai usia yang tua dan kemudian dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Tuhan cerita kepada kita bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tidak diajar dengan syair. Sebab ada orang Arab pada waktu itu menuduh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ahli syair, penyair. Jadi Tuhan jawab dalam ayat 99 itu kami tidak pernah mengajar Nabi Muhammad ni tentang syair dan syair ini ataupun sajaklah kita Melayu ni kita ke sajak Cuma dalam konteks kita Melayu Sajak dan syair itu berbeza. Ha, tapi orang Arab syair itu ialah penyair ataupun penyajak eh, kalau kita. Jadi Tuhan kata tidak sesuai bagi Nabi untuk menjadi seorang penyair. Bahkan hak Nabi bawa ni ialah peringatan dan Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian Tuhan wayak kepada kita bagaimana Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan kehidupan ini kepada kita terutamanya binatang-binatang ternak ke yang Tuhan buat tujuannya supaya kita boleh guna dia eh uh, antaranya kita boleh buat kenderaan kan dulu ke naik lembu buat kereta lembu kereta kubah. dan lembu dengan kubah ni boleh buat gala boleh buat tarik barang kuda boleh menjadi alat pengangkut teh dan juga di kalau negara putih dia gala pun dengan kuda sebab dia tak ada kubah, tak ada lembu. Kalau kita tengok dalam buku, dalam sejarah ni orang guna kuda. Erek kereta galo. Ha tu, di ada sebut situ. dan tu ada sebut kepada Nabi supaya tidak rasa duka cita dan lemah bila berdepan dengan manusia ni kerana manusia ni tidak mampu buat sebarang mudarat dan juga manfaat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam ayat hari ini, ayat bermula ayat 77 kita sambung perbincangan itu bermula ayat 77 ni Allah SWT membawa bandingnya kepada kita tentang manusia tentang kejadian manusia dan juga beberapa perkara lain yang berkait dengan kehidupan kita baca ayat 77 berbunyi auzubillahi minasyaitonirrajim awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimum mubin tidakkah eh, kamu melihat ataupun tidakkah manusia itu melihat sesungguhnya kami telah menciptakannya daripada statis mani yang hina fa iza huwa khasimum mubin tiba-tiba dia berdebat mencabar Tuhan ni dengan begitu dengan begitu nyata ha tu dia mula perbincangan ni dan kalau kita saya tidak nak sosok, tapi nak oyaknya pertama tadi dalam ayat 70 ni yang kita baca pada bulan lepas tu dia kata fala yahzunka qauluhum kamu kamu jangan rasa usi wahai Muhammad dengan kata-kata manusia orang yang duk lawan mu kok tuduh mu ni macam-macam menentang uh, ajaran yang kamu bawa tu kata mu tak rasa usi lah kerana apa kerana inna na'lamu ma yusiru wa ma yulin aku ni tuhan ni tahu belako man manusia ni zahir batin rosia terang hak dia susuk hak dia tak susuk aku tahu belako ha, lagi pada situlah masuk ayat 77 ni dia bawa cerita tentang manusia. Royak kepada kita antara perangai orang pada waktu tu. Kalau kita baca dalam kitab tafsir, ada seorang Arab jahiliyah, orang bangsawe nama dia Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf ni salah seorang bangsawe di zaman tu. keturunan Quraisy yang bangsawe ni tahulah kaya, ada duduk ke, pengikut ramai dan sebagainya. Jadi satu kali dia pergi jumpa Nabi dan nabi kan atau raja dan nabi ni cahaya dengan hari akhirat cahaya dengan kebangkitan semula uh, hipung di pada mahsyar dan kemudian dimasukkan ke dalam syurga dan neraka jadi satu kali dia ambil tulah dia ambil tulah tata tanah tu atas pada pasir tulah lama tu lah. tulah hak hak kita nak repuk tu lah. jadi dia bawa tulah tu ke ramah depan nabi ramah tulah kan dia jadi nak repuk ni bila ramah tu jadi debu habis bila jadi debu depan nabi ni dia tabur Berak gitu, bro. Habisnya siuk kangi ke apa semua. Ha, jadi dia tanya Nabi, lagu mana tu hendak perhidup balik? Ha, dia pergi Nabi. Dan Nabi kata, Ka, kita ni lepas kita mati, kan? Eh, sikit waktu kita ni bakit semula. Ngadak tu hendak balik. Di daripada apa ni di hari di hari akhirat. Jadi dia kata ni tulen ni, debu jadi debu habis terbel kok sel Tuhan nak perhidup balik lagu mana? Mu ayat Tuhan boleh perhidup balik. Sebab dari segi akal kita kan bila benda tu dah Terbek kau debu nak igak ke mana? Eh, angin buat lari habis debu kita nak igak apa tak boleh tu. Jadi nak pergi duduk semula lah ke mana? Ha, dia dia tanya Nabi ni. Ni orang tu hero ayat ni. Wa masalan wa nasiya Dia awak mari banding ni. Banding ni tu le reput tadi. Sedekah dia lupa asal usul kejadian dia. Ha, jadi dia kisah cabar Nabi lagu lagu mana? Ha, kalau kita pun payah juga nak jawab dah. Kalau tu kalau Quran eh tak ajar kita ni, kita tentu payah nak jawab. Tapi ni tak antara kaedah Quran eh hebat. Jadi bila kita tanya lagu ni, tu suruh Nabi jawab, kul. Ha, kul yuhyi hallazi ansha'aha awwala maruh. Jawablah kepada orang ni wahai Muhammad, dah jawab kepada manusia, bukan orang ni saja. Cuma kebetulan tu Umayyah bin Khalaf. Tapi untuk kita hari ni pun ni jawab serupa. Kalau orang tak cabar, lagu mana tu hendak pergi balik? Manusia yang telah mati, makhluk yang telah mati sebab benda ni semua hancur kan kita tanya oleh kubur kan. Hacu lebu lepas bawa ketika sebab tu bila kita gali kubur tak ada gapo tu. Hak tinggal dalam kubur tu apa ni sulbi sulbi ah. Ya. Ha, ah sulbi sulai sulbi tu hak tidak acuh. Sulai sulbi hak lain tak ada gapo satu. Jadi dari, dari capung tanah sebab asal kita ni tanah. Bila asal tanah kita balik ke tanah hacu tu dia serak dari tanah belakang. Sebab tu bila orang nak nak pindah kubur lama ni dia pakai ki kokok-kokok. Kok mana hak ada ya. Kokok-kokok-kokok kan bus dalam bekas. Pindah kubur lah tu ya. Sebab bagi tak Jasad tak ada dah. Benda tu jadi debu habis. Ha, tu nak cerita. Jadi Tuhan ajar pada Nabi lagu mana nak jawab. Ha, ni cara Tuhan. Oh, ya hebatnya Quran ni. Kalau kita tengok. Waktu di kampus selalu sebut Quran ni ada logik dia. Dia bukan nak, nakli saja. Kita dulu masa mau ngaji dulu. tafs oh, oh, apa ni dalil nakli Quran hadis. Dalil akli lagu lain. Seolah-olah macam Quran tu tidak nakli. Akli. kita tengok dalam ayat ni yang khusus secara khusus nampak rasional. Rasionalnya hujah-hujah Al-Quran. Sebab itu kalau kita boleh faham molek hujah Al-Quran ni, kita boleh berdebat dengan orang yang menetek Islam ni secara rasional. Secara rasional juga. Ah ha, tu nak royak penting tu. Jadi lepas tu dia kata, apa ni? Jawab lagu mana? Ha, nak jawab lagu mana? Dia kata kul yuhyi allazi ansha'aha awwal marrah. Jawablah kepada orang ni wahai Muhammad, hak boleh berhidup balik ni mati ni, hak jadi debu ke apa semua ni, hak terbebas habis ni. Tuhan yang telah mencipta okay? daripada mula-mula. Mana kita asal manusia ni tak ada Okay? Kita ni tak ada. Tak tahu duk mana kita ni sebab dalam Al-Quran yang pagi jemaah kan. Okay? Tu biasa baca surah sejadah. lepas patu surah Al-Insan. Hal ata al-insan hinum minad dahri. Maksudnya tidakkah pernah datang kepada manusia suatu ketika dulu Lam yakun Shayam, madhkura. Manusia ni asalnya tak tahu duduk mana. Kita ni sebelum kita dikandung oleh mak kita. Sebelum dilahirkan ke dunia. Kita ni tak tahu duduk mana. Mana tempat kita tak ada. Semua dalam Quran jawab duduk di alam arwah. Alam ruh ni ya tempat kita. Tapi mana tak tahu. Lagu mana tak tahu. Bila mak dengan ayah kita ni setubuh. Eh, kalau kita baca dalam buku saya. Dia lepas benih. Benih jantan ni ada sejuta. Supo anak bodu tu. Kalau kita baca dari buku saing. Dia tu itu. tu benih lelaki ni keluar daripada kemaluan tu supo anak bodu. Begini, sejuta. Haluhnya. Ha, kalau besar tak muak eh. <laughs> jadi nak ayak sejuta benih, sejuta ni begini. Begini nak masuk dalam rahim mak. Yang melalui saluran, saluran dia panggil fallopian tube. saluran fallopia Sebab seorang pengkaji sains dia yang menemukan dalam perut manusia ni ada satu saluran. Ha, saluran ni meri bawa benih ni masuk dalam rahim perempuan. Dia panggil fallopian tube. Benih dalam fallopian tube tu sejuta benih. Sejuta benih ni biasanya so ya ha dah lepas. Benih tu banyak doh orang nak bodoh ke orang-orang or, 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 tu so ya lepas. Sebab tu biasanya orang ni beranak sore. Jarang kembar kembala kadang-kadang dua, pak paling banyak dari dunia ni setakat am baca, lapet kembal ape lagu mana duduk dalam perut susung lapet duk sore pada lah tak mudah nak tak cekak gi mari kita pegai perut ni lapet ni Allah lapet tu pula pemain bola belaka eh lagu mana duduk tu berlaku di Afrika satu ketika dulu tu bijak qoba seorang perempuan Afrika uh, mengandung kembal ape Orang tanya lagu mana ustaz kembar lapis Kata tak sedut peliklah. Orang buat lagi Bangladesh tu dalam kereta belah-belah orang okay. Yang sumak boleh Dah lebih banyak tu 20 orang lebih Yang bubuh lagu mana Jadi kalau manusia pun pandai susun. Tak ok tu hair tak kerti susun dalam perut Kerja tu hair lebih susah pada kerja kita Kita boleh susu eh? Dalam kereta kaca tu muat 10 oh, Kereta kaca tu muat Bangladesh 10 orang eh? Muak lagu mana besar-besar tu Tapi nak no, ya, kalau manusia berkerti susun tu hal lebih pada tu lagi. Jadi kalau buat kembar rapai tak belik, tak belak tak saya buat. Jadi balik pada cerita kita. Daripada benih ni so yang lepas. Kadang-kadang tak lepas langsung sebab tu tak tarik anak, no. nikah sama apa tarik anak. No. Ha ni tu yang kata lam yakun syai'am mazkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin. Thumma nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabila imma apa ni? Imma apa? Inna hadainna hussabila imma syakiran au imma kafura. Ah, ha tu hak tu imi baca pagi jumaat. Biasanya surah apa ni apa, apa ni nak ayat kedua kan. Okay? Surah Al Ta'ala Insan ni. Jadi tu heroyak kita dia asal tak Tiba-tiba tu hai buat. Daripada tak ada ni, dengan tak ada contoh, tak ada gapo, tu buat pun tu bik nama mama, nama Mahadi, nama Najik, nama zai Eh? Macam-macam nama tu tu buat tu bik tu. Macam-macam so lagi tinggal. Namo Anwa. Oh. <laughs> tak, boleh, tak boleh, tinggal dia tu pasal dia tu kalut sangat. Saya kena sebut juga nama dia. Ha. Oh. Jadi Tobi habis Namul ni lepas tu mati. Bila mati, Tuhan awak semula payah ke? Ha tu cara nak berujuh dengan ayat ni. Kita lagi tahu lah. Hak tak ada tu dia boleh buat jadi ada. Nak buat semula tu lebih mudah lah supaya kita nak buat rumah. Lah. Asal tak ada rumah kita buat pelan. Pelan-pelan siap rumah, comel, besar semua. Nak buat semula, payah. Tak payah muka pelin ada dah. Kau mula-mula nak buat tu payah pasal tak ada pelin. Ha tu cara tu hai, nak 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 tarik fikiran kita -fikir, logik tu. Kau ni hak aku buat dah pun. Ada nama, ada sikit-sikit nama dengan bentuk. dengan rupa tinggi ada belaka dah. Mati mu ni peracu aku nak pergi balik ni Semudah pasal contoh ada dah. Sempo ada dah, belu pering ada dah. Ha, itu cara Tuhan nak berujuh. Sebab tu dia kata, Kul, cool, jawablah kau orang ni, Mahi Muhammad yuhyi allazi ansha'aha awwala marrah Tuhan yang telah menciptakan daripada tak ada jadi ada wa huwa bi kulli ali dia tindak situ wa huwa sedekah Tuhan ni adalah bi kulli apa ni bi bi khalqin alim dengan segala ciptaan ni dia mahu, mahu mengetahui Tuhan ni mahu mengetahui tentulah dia boleh boleh buat nah, Ini ni cara Tuhan berujah orang panggil rasional Rational argument Orang putih kata Hujuh secara akli Berdepan dengan orang yang menetek Islam Orang yang tak boleh terima Islam Dan dalam Quran ni kalau kita tengok Banyak sebenarnya hujuh-hujuh rasional Cuma kita tidak garap Kita tidak garap Kita tidak manfaatkan hujuh Sebab kita dah anggap Quran ni nakli ya. Hadis ni nakli Sedangkan kalau kita baca dalam Quran Banyak hujuh-hujuh rasional Hadis Nabi pun lagu tu juga nak no, ya, Islam ni ajar kita guna akal. Mikir berakal dan berujuh secara logik dengan manusia. Ha, berujuh secara logik. Jangan kita, sebab ada setengah orang baca ayat Al-Quran tak dengar. Kita baca ayat Al-Quran, baca hadis dia supaya kita nyanyi ni setelah telinga lembu. Eh, nyanyi lagu sedap dah tapi lembu. Dia pahal ke apa? Dia makan rupuk situ, dia buat, tak tahu. Boom, dia jawab sekali-sekala. Kita dekat habitat dia menyanyi. Ha, jadi ada setengah orang ni ibarat lagu tu baca Quran baca hadis tak sepakat dia nak logik terutama manusia zaman moden ni ha, antara bahaya cabaran kepada kita orang Islam zaman moden ni terutama kepada ustaz-ustaz ulama-ulama lagu mana nak berujuk dengan pemikiran otak moden otak moden hari ni ni tak tak dia tak sedengar Quran tak sedengar hadis dia nak logik sedekah logik ni sudah ada dalam Quran sebab tu kalau kita ambil dalam Quran betul-betul kita boleh berujuk dengan logik Contohnya je lagi Amo nak sebut. Amo boleh sok Tapi Amo sengaja boleh. Nak suruh kita ingat lah lepas tu. Ini salah satu ujah logik. Tuhan yang buat mo daripada ada kepada ada. Tak kira okay. tu nak boleh balik tak boleh. Ha, tu si ujah logik. Adaranya bila Tuhan kata. Tuhan yang ni so ya atas dunia. Tu yang tu ni so ya. So. Orang Melayu Amo sebut dah mula. Orang Melayu dia tak kena kata tu satu. Sebab satu ni ada dua. Satu, dua, tiga. Kita boleh bil ya. Tapi orang Melayu dulu guna dalam kitab terjemah. Allahu kul Allahu ahad. Allah itu esa. Dia tak kata satu. Sebab apa? Sebab esa-esa ni tak ada tandingnya dah. Solio ya. Sebab dia guna esa. Bukan kata satu. Kalau kata esa ada dua. Satu ada dua. Tapi bila sebut esa, makna sore-sore dia. Ha, tu nak ayat halus ni orang Melayu terjemah dulu. Kita yang tak pahamnya. Sebab tu setengah orang kata Tuhan itu satu. Sebenarnya Tuhan itu esa. Maksud esa tu tak ada dah. Ha, maka nak no bukti Tuhan ni esa apa? Tuhan ni kena esa. Tak boleh dua. Tak boleh tiga. Tak boleh empat. Tak boleh lima. Tak boleh belah-belah. Tak boleh puluh-puluh. Sebab tu saya jawab dalam Quran ayat satu ayat tu. Amor tak ingat surah apa. Tapi tu saya jawab mudah dengan akal. Lauka nafihima alihatun illallahu lafasadata. Ha, tu saya kata. Tu saya kata kalau ada Tuhan lain selain pada Allah. Maka dunia ni Langit dengan bumi ni Hacu lebu Hacu lebu langit dengan bumi ha, Lauka nafihima Kalau di langit dengan di bumi ni Tuhai langit ada so Tuhai bumi ada so Tuhai kata kalau ada lagu ni tua tu gini Hacu lebu Lafasadata musnah nescaya Musnuh lah kedua-duanya Iaitu langit dengan bumi Apa musnah? Sebab kalah semua Hada datang dengan duk bawah Tu her ada langit kata aku nak hujan hari ni. Khabami kata jangan banjir. <laughs> kalau buat hujan ni habis lah. Tanam main orang kebun orang, tergelah habis orang. Baloh dua tu. tidak gitu ya. Tidak baloh. ke. Kita dengan bini pun kadang-kadang lagu tu kan. Nak pergi kedai main kereta kada taksi. Kadang-kadang bini nak pergi kita taksi. <laughs> Gege atas rumah. Bila ada dua. Jadi tu her rakyat kalau ada dua, tu her langit so khabami so pun jangan ni khabami langit. Maka contoh tadi lah. ni nak turun hujan. Hak ni kata jangan. Nyaknya habis. Hak ni bawah tergelai basah habis. Tergelai raih. Hak ni kata nak buat kemarah. Hak bawah kata jangan. Mampu habis menatai ni. Kering habis pokok-pokok kayu. Rupuk. Jadi kering habis. Air pun tak ada ke apa semua. Nak kemarah ke mana. Jadi kadah sama. Kadah sama. Sebab tu Tuhan ni kena esa. Satu saja. Tak boleh dua, tak boleh tiga. Tak boleh empat. Sebab dia kadah. Dia kadah. Dia berlawai. Dia bersaing, dia berlawan, penuh janin dunia. Penuh janin alam ini. Itu ah, ha, cara Tuhan yang guna logik. Sebab tu kita amat sebut semua, so bila kita kereta. Kereta ni, steering saw. Ya. Ada jumpa kereta steering 2? Kena jumpa ke? Eh, kalau jumpa, ayat kamu nak tengok. Hayat hidup amba ni tak ada lagi jumpa kereta steering 2. Walaupun kereta sekolah driver. Kereta sekolah driver pun steering saw kita dulu orang baru belajar duduk pergi steering. Instruktor kita tak ada steering dia. Dia ada, ada <laughs> beri. Lah baru so, dia tak pergi steering. Fatutnya we dua lah steering. Kalau instruktor soal ni dah Sebab kalau steering dua berdekat dah. Ha? Kalau ni pulak kanan, ni, kalau ni pulak kiri. Oh, kelihatan kabut dalam kereta tu. Ha, cuma dia beri je. Takut-takut lajak masuk. Dia sebab lah steering. Sebab so ya steering ni. Tak boleh dua. Sebab tu rumah tangga suami sore je. Ya. Tak boleh ramah. Bini tak apa pak. Tu pun tak mudah. Dah, eh, dua pun dah tapi nak ayat. Apa, apa, tu lelaki kena sorai sebab dia ketua. Ketua ni so. Ni cara logik yang Tuhan guna. Banyak ayat-ayat kalau kita tengok ni, Tuhan menggunakan hujah yang kita panggil rational argument. Hujah-hujah secara logik nak ayat. Islam Islam agama-agama ni sesuai dengan logik. Tidak berkadas rasa dengan logik. Semua benda boleh hura secara logikal. Ha, ugama ni kalau kita faham, kita boleh menghuraikan, menjelaskan ugama ni secara logikal. Secara logik. Cuma kadang-kadang kalau kita tak faham, kita boleh jadi belajar tidak cukup, maka kita tak boleh nak berhujud dengan orang. Kat Zamilah ni penting. Hujud akal ni amat penting. Yang berlandaskan kepada Quran. Ah, ha, Berlandaskan kepada Quran. Jangan lari pada Quran. Asalnya Quran dengan hadis. Nabi sendiri pun, Ambo boleh balik. Ambo sebut dulu. Nabi sendiri pun, bila orang tanya dia, Eh, duduk mana dunia ni kalau mari khemak? Orang okay, pernah tanya Nabi, Ya Rasulullah. Nabi ajar pada kita, khemak akan berlaku. Khemak ni berlaku. Bila khemak berlaku, dunia ni duduk mana? Duduk mana dunia ni? Hari ni, hari kita duduk hidup ni. Ha, nak jawab ke mana? Eh? Ayah tak kalau Nabi tak ajar. Awak mula-mula baca tu mikir nak jawab ke mana kalau kena kat aku. Eh? Nabi jawab kamu dah. Nabi, Nabi tanya balik. Dia tak jawab dia tanya, "Duk mana si Kalau malam mari." Nabi tanya, "Duk mana si Kalau malam mari." Ni si hari kan suruh pergi. Tiba-tiba mari malam. "Gi duk mana si Balik dekat si eh. <laughs> Ke si eh duk mana? Ah ha, tu bandingnya dia. Bila mari malam, tak ada dah si tak tak bakit. Kalau mari si eh tak ada dah malam. Bagi tu dah juga bila khemak mari tak bakit dah halunia. Jadi sebab tu soalan kata duk mana dunia kalau khemak mari tak bakit. Soalan itu kata Augustine Paul irrelevant. Tidak relevant. Soalan itu sendiri tidak relevant. Ha, ini nak ayat teknik. Sebab tu cara kita jawab soalan pun tak serupa. Ada soalan kita kena jawab betul. Ada soalan kita kena jawab lagu lain. Ada soalan, soalan soal balik. Soal balik kan kita kan besok kan dengan anak kan. Anak kata ayah nak piti sama. Muna agak apa? Haa kan gitu. Tak sibui dah tu. Ha, tak sibui dah tu tanya. Muna agak apa? Ha, itu cara. cara. Antara cara jawab. Antara cara jawab. Jadi nak ayat er dengan hadis ni. Kalau kita perhati. Betul-betul memang menepati dengan logik akal manusia. Sebab tu Islam ni sesuai untuk setiap zaman. Cuma kita kena gali. Kita kena garap. Dan kita kena manfaatkan ke hujah-hujah. Yang ada dalam Quran er ni. Supaya. Orang nampak relevannya agama ni dengan zaman. Kelemuhan kita ni akan menyebabkan orang tolak agama. Sebab itu kalau kita sendiri tu tamu orang-orang beragama, kita panggil ustaz, eh, tok tok lebah semua ni kalau dia tak leh berujuh dengan cara ni, orang, orang akan orang, orang akan petika agama. Orang akan petika. Kita kena ada kemampuan, kena tingkat kebekalan kita dengan menggali apa ni Quran er dengan sunnah ni supaya kita boleh berujuh. kita kita boleh boleh berujuh. Dan ulama ni antaranya madalah ilmu kalam tu hujah yang akli banyak. Ilmu kalam-ilmu kalam, ilmu kalam ni disusun, dicipta oleh ulama' Ialah untuk berdepan dengan zaman pada waktu itu Zaman orang menggunakan logik Orang menggunakan akal Menggunakan falsafah Maka ulama' untuk berhadapan dengan zaman pada waktu itu Menyusun apa yang kita panggil ilmu kalam Tubik sifat 20 ha, Tubik sifat 20 itu ialah hujah-hujah ilmu kalam Dia dipanggil Scholastic Theology Nah, ya, skolastik teologi ini ilmu kalam untuk berdepan dengan pemikiran daripada Greek Furbo pada waktu itu yang diterjemahkan ke dalam bahasa apa ni Yunani daripada Greek jadi Yunani kepada bahasa-bahasa bangsa bahasa pada waktu itu kemudian di berdepan dengan Islam bila Islam berkembang pada zaman Sayyidina Umar tu apa ni empire Islam ni kembang kau-kau banyak kau banyak bertemu dengan pemikiran-pemikiran Greek Furbo Maka masa itulah ulama susu ilmu kalam. Sebab tu kalau kita nak paksa orang okay, ni ngaji wajib ilmu kalam saja tak kena. Dia kaedah-kaedah tu kaedah ni sesuaikan dengan dengan tepat dengan zaman. Ada benda kita boleh pakai. Tapi jangan kita puji, sebab mungkin zaman kita ni lagu lain pula. Asah-asah pemikirannya, hujah-hujahnya mungkin boleh diubah suai dengan mengambil apa yang terbaik daripada zaman. Zaman dulu ni hok bagus, ha, kita ambil ubah suai, modify dan kita manfaatkan untuk zaman kita pada hari ini. Tapi itulah cara ulamak berdepan. Kalau kita tak baca sejarah ni kita tak tahu. Kita tak tahu. Ini kalau kita baca dalam mukaddimah Ibn Khaldun sebagai contoh. Lepas uh, itu sejarah perkembangan ilmu kalam. Ulamak itu di belakang. Pucuk, mari mana ilmu kalam? Sifat 20 pun ini sebab dia. Sebab pertemunya antara tamadun Islam dengan tamadun uh, Greek. Yang ada di barat. Kristian sendiri pun menggunakan solat skolastik teologi, bujuh nak pertahan kat agama. Jadi ulama kita pun susung. Susung, susung balik, belawe, belawe. Zaman kita ni boleh jadi lain sikit pada kat kita. Atas kita lah nak sesuai hak mana. Atau kita tengok orang mana kita nak berdepan. Orang lagu ni kena main hujah ni. Dia hujah-hujah ni umpama sejatuh. Sejatuh ni ada tempat boleh pakai, ada tempat tak boleh pakai. Perpisah. Pisah ni dapur boleh pakai lah. Nak pergi perai orang jari tak guna pisah. Ah, Pisah ni manfaat dia dapur. Wak daging, wak sier, sayur, wak iris roti, wak bawel apa, apa semua. Tapi nak pergi pergi, walaupun rajin juga. Tapi orang guna kerih. Orang guna pedai. Kerih tak boleh guna dapur. Tak ada orang sier ikan dengan, dengan kerih. Tak ada orang sier bawel dengan kerih. Ha, walaupun kerih tu tajir juga. Tapi guna tak serupa. Semua tu senjata. Pisah, kerih, lebih, kapok, kapok. Senjata berlaku. Tapi senjata ni ada tempat-tempat yang sesuai dengan dia. Ada tempat tak sesuai kita nak tebal pokok pisang sebagai contoh. Orang tak guna gaji gaji rata. Ada orang tebal pokok pisang dengan gaji rata. Yang gaji tengok, bulu habislah lah pokok pisang. Pokok pisang ni kena guna benda tajam golok ke. Kapok orang tak guna buat tebal pokok pisang. Golok biasa orang guna. Kapok pula buat guna pokok kayu. Orang tak guna golok biasa. Ha tu nak ajak. Jadi hujah-hujah kita dalam agama ni umpama sejatuh. Sejatuh ni kena ada banyak tetapi bukan boleh guna semua tempat. Ada tempat sesuai senjata ni, ada tempat sesuai senjata ni. Kita tengok ke ada tapi kena banyak senjata. Supaya bila berdepan kan ni senjata kita pakai. Hak ni ni senjata. Sebab tu jangan tahu senjata ya. kata hak kawe bisa dok. Orang duk dapur memelah, pisahlah dia tak main keris ke apa. Tapi tu bila perang dengan orang pun mengopok. Ha, tak boleh nak jadi tapi pisah, pisah pula pisah kotak. Pisah agak sia setengah. Nak petik ke orang orang. Contohnya lagu tu. Ha, jadi balik pada perincian kita. Jadi Quran ni mayat aja melalui nabi ni. Qul yuhyi allazi ansha'a awwala marrah wa huwa bi khalqin alim. Tu ya buat mung daripada awal. Tak okay, tak boleh buat awal. Pas tu awak mari lagi hujung. Allazi ja'ala lakum min asyjaril akhdari nara fa iza antum minhu tuqidun. Tu hai juga boleh mengeluarkan api daripada pokok kayu. Kau okay, orang ambil zaman dulu kan dia tak ada gasek tak ada gapo dia, dia gasek kayu okey. Kita pernah tengok dah dalam TV lah. Setengah tu dia tok kayu dia. Gorek. Gorek orang lu nyala kayu. Setengah tu ganyi. Ni pokok hijau ni dia ganyi. Ni rasa tak ada di tempat kita ni. Kami ke Amor duk baca-baca tu di Tanah Harap. ada sejenis pokok tu gesek ya. Kita gesek-gesek nyala lalu. Ha, lagu mana tu hai, boleh buat tubik daripada pokok kayu yang basuh. Asalnya basuh lah. Dia ada air dalam daun dalam batai tu. Tapi bila manusia ganyi. Dengan kadar tertentu. Dia boleh tubik api. Api tu mari mana? Api mari mana daripada dahai kayu yang basah? Daripada rating kayu yang basah? Tiba-tiba tu berapi. Ha, ni tu yang nak buat rumah ni. Aku boleh buat belako eh. Ha, kalau kita kecek cara kapung ha, Aku boleh buat belako. Mung ha, tak ada aku buat. Pas aku nak buat mula mung, tak payah. Pokok pa, kayu yang ha, basah aku boleh buat tu berapi. Pelik apa aku nak buat mungnya. Ha, kalau kita nak kecek cara kapung. Ni tu yang buat mari hujah ni. juga tu. Saintifik lah kalau kita kata ni. Hujah saintifik. Tu saya tu lagu mana. Kandungnya tu bila ganyi, ganyi, ganyi. Cah. Sebab kita tengok dia cerita koboi ke. Eh? Orang dayuk. ke. Eh? Dia kat kayu Ya. Pokok kayu dia ambil. Di kacik, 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 kacik. Hmm, nyala api. Tu orang dayuk. Tak ada, tak ada batu meceh. Tak ada gapo. Ha, kita zaman dulu pun besok. ke. Eh? Kalau zaman Jepun ni mau kata. Tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada gesek juga zaman Jepun. Pakai kecik begitu. Ini ha, nak no, ayak. Dia kata awal-awal. Apa ni? Allazi ja'ala lakum minasyajaril akhdari nara. Tuhan yang telah menjadikan kepada kamu daripada pokok yang hijau. Pokok tu basah, rating dia basah, batang basah, tiba-tiba tu bi nara. Tu bi api fa iza antum minhu tukidu dengan apilah. Api itulah kamu boleh panah tubuhmu. Mu boleh masuk makan ni. Mu boleh lindungi dirimu daripada gangguan binatang pada waktu malam dengan adanya api tersebut. Ha ni dua pula Tuhan mari tindak tetek kuasa dia. Kemudian hal ni hak berat Tuhan Awalaisa allazi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum. Tidak ke Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi ini mampu untuk buat orang okay, serupa mu. ni berat berat. Tadi kecil kayu ni. Ni langit bumi ni. Langit bumi ni aku boleh buat. Kita tengok langit kita pelik dah lagu mana duduk tergantung atau utuh-utuh. Tidak, tak nampak. Ada tak ada tak tahu dia tapi bi ghairi amadin tarawnaha. Tuhan kata, Tuhan buat langit dengan bumi ni, Tuhan tegakkan langit tu bi ghairi amadin tarawnaha tanpa tiang yang kamu nampak. Ada dua tafsir kalau kita baca. Ada setengah ulama kata ada tiang. Cuma tiang ni tak nampak. Tiang tu duk tukak ni. Siapa langit tu tak utuh. Tapi ada mengatakan tiang tak ada. Sebab tu mun tak nampak. Ah tu dua tafsir tak apalah tu kita, kita tak sebal dah buat tu. Ha, kalau kita nak pergi panjang pula situ. Tapi tu hero ni langit bumi. Langit ni lama mana dah ni? Sebelum tu ada tu awal lagi ni. Sebab langit bumi tu hero buat dulu. Baru tu hero buat manusia. Tu hero buat ne masa ke? Fi sittati ayamin dalam enam masa ataupun terjemuh biasa tu neari. hari. Ne hari ni ulama sebut enam masa. Bukan neari hari sebab kita 24 jam ni tak. Jadi hakir sekali baru tu hero buat orang. Dulu daripada kita lagi langit bumi. Berapa ribu, berapa juta tahun. Pas hari ni malam-malam ada ada utuh. Tak ada utuh. Kita ni rumah kita lama-lama utuh. Rabung utuh, got air utuh, getok utuh. Bawa Buk bukit pun terbih. Tapi hari ni ni langit bumi, langit pas hari ni tu terkata malam-malam ada. Lekak malam-malam. Kalau salah buat utuh ya tapal selok keroh kita. Innalillah lah jawab dia. Ni nak ayat. Jadi tu yang kata aku boleh buat hari ni. Bumi ni lama mana dah duduk. Mu boleh manfaat macam-macam. Kau lama kau banyak bagi tu. Zabir dulu orang tak kenal mineral. Besi berapa orang tak. Dulu-dulu orang -dulu, tak kenal. Lepas tu orang waktu bit mineral. Pas hari ni macam-macam. Semua yang kita panggil semua alih. Kau baru ni pula REE. Rare uh, Earth Elements. Bagai-bagai nadir bumi. Istilah dia nadir bumi. Lagu mana bagai ambo tahu nak sebut pun tak Eh, pelik-pelik nama dia. Lantanum lah gapo semua tu. Di Kelantan kita ni macam-macam tu hebat. Semua dia panggil REE, rare earth elements. Apa ni Bahaya-bahaya nadir bumi. Nadir ni bagai payah nak boleh. An nadir kal adam orang Arab kata. Bagi nadir ni seolah bagi tak ada. Nak temung Contoh gapo? Pisah tu bagi dua jantung. Kau tu jarang menar je Ya Biasa so jatung ya pisah. Orang puso. Ada orang ada dua jantung. Eh, tu tak ada bisa. pun jari-jari berlaku ha, nak royak tu jadi nak royak nadi bagi nadi tu yang buat semua ni apa untuk kita manusia lama mana berjuta-juta tahun tu yang ni minyak dalam tanuh dalam tanuh minyak dalam laut bukan sehari dua hari tu berjuta tahun kalau kita baca dalam buku nak jadi kau minyak tu berjuta-juta tahun binatang-binatang dia panggil plankton plankton ni ikan lah berapa semua tu Mampu-mampu tergelar dalam tanah. Mampak. Kau kena tegak-tegak-tegak oleh proses alam. Akhirnya tukar jadi minyak belakang tu. Kau dalam dalam minyak. Juta-juta tahun. Itu yang sedia tu. Kita ni, kita je temu hari ni. Kalau di Malaysia ni, Petronas temu, Kalau negara luar, Shell. Esso, sebagainya. Tapi manusia buat bukan? tu Itu yang buat belakang tu. Berjuta-juta tahun. Sudah sedia kan minyak. Pahgeh gapo semua ni dengan proses yang sain, hura hari ni gitu gini gini gini. Tapi semua tu kerja tu hebat. Jadi tu hebat ya. Aku boleh buat belako bagi lagi tak okey nak buat mung sorang tak leh. Nak buat mung sorang manusia tak leh. Eh, setara alat ni aku buat boleh. Macam-macam jenis aku cipta, tak okey mung aku tak leh buat. Ha ni hujah, hujah besar ni tu hebat. Tiga dia tindak. Pertama aku buat mung daripada tak ada, pada ada. Yang kedua, aku boleh buat tubik api daripada pokok yang basah. Yang tiga ni besar sekali langit bumi aku boleh buat. di hujung tu nak oi. Jadi gapo dia pelik. Hak orang orang kafir tanya nabi tu tu bagi tidak pelik. Tidak pelik. Sebab itulah nak oi ya, cara orang Islam ni Abu Bakar. Bapa nabi gelar dia As-Siddiq. Saya Abu Bakar ni. Orang lain tak boleh gelar dia tu. Pasal dia cahaya belakok nabi royak. Dia tauhid sikit Abu. Boleh ni bila? Waktu peristiwa Isra Mi'raj. Bila Nabi royak kau orang pekah ni, aku ni mengalir Isra Mikraj. Start lepas Isya, Nuh pergi Baitul Maqdis naik langit jumpa Tuhan, turun balik siapa di Mekah balik sebelum subuh. Pelawa orang Arab kata. Orang Arab tak percaya sebab orang gini sebulan lebih, pergi balik sebulan lebih. Mu ni pergi lepas Isya balik sebelum subuh. Berapa je? <laughs> tak masuk akal ke? Oh, lepas lepas Isya buka apa? Isya lepas tengah lebih kurang. Pukul 9 kata start Nabi jalan. Subuh pukul ni berapa lah, belah? Apa belah. Ni lima belah, nek lapan belah. Eh? Nabi balik, berapa jaya itu? Setelah pukul sembilan malam, sampai pukul, nek pagi. Berapa jaya ya? Orang pergi bulan bu, sebulan lebih. Pergi balik sebulan lebih. Tiba-tiba Muhammad berapa je, yang mungkin? Tak sampai dua belas jaya. Lawa. Oh tu yang bakit lawa habis tu. Tak ada peristiwa Isra Merak tu. Gege hamuk. Sore tu sampai pergi jumpa saya nak bakar. Nak buat apa tu. Marak tu. Ya tahu ya. buakar. Kalau orang royak kamu. Dia ni pergi ke Baitul Makdih. Lepas Israq. Panai langit buluh jumpa tu hai balik pula Mekah sebelum subuh mu percaya ke tak? Kawin tu kita tanya sama mak, kena kata tak masuk akal, okey, boleh buat lagu tu. Eh, di segi akalnya tak masuk akal. Lalu kawin ni jawab, "Tu saimunglah tu Muhammad." Ha, <laughs> dia kau nak kau tu pasal jahat ni. Eh. Ah oh, dia kata saimung lah tu Muhammad, eh? kau yak cerita kita dia kata dia pergi Baitul Maqdis lepas, lepas lepas isya, balik semua dah sebelum subuh. Aku mana Abu Bakar jawab? Apa kata? Kalau Nabi Muhammad aku percaya. Ha, tu nak ya Abu Bakar. Okeylah, ini tak percaya tak, tak, tak masuk akal. Tapi bila sebut Nabi Muhammad, aku percaya. Dia tak salah dah pasal dia percaya ke Nabi. Sebab tu dia gelar As-Siddiq. Sebab dia kata Muhammad ni royak benda pelik pada tu lagi. Kalau puas takak lepas Isya pergi tu mak naik langit tu tak pelik. Sebab hari dia royak ni pelik lagi. Kenapa dia? Tuhan duduk langit. Tuhan ni esat so, so, ada syurga, ada neraka, ada meleka, ada apa ni dosa pahala. Hotu pelik lagi. Kalau hotu aku boleh percaya Nabi Raya. Tak okey buat dia jalan lagi. Faitu naik langit turun. Aku tak boleh percaya. Oh, tengok cara orang berimek. Orang berimek ni lain. Cara dia memikir, cara dia nilai. Jadi kita ni kena bina. Imeh kita biar jadi lagu tu. Bila orang Raya sebut, hadis sebut jangan tahu. Eh. Tak ada persoalan lah kepada kita. Sebab kita yakin ni hari dia masalah kita orang beri orang Islam. Ni orang Islam bukan beri mail lah orang Islam. Dia lain eh beri mail dengan Islam ni kalau kita baca lagi tak. Orang Islam ni lah gitu Habis bunuh jadi lah gitu. Kroya dia tak bersih pakai, hadis tak bersih pakai. Eh, jalo ko. Ha jalo ko. Boleh ko jalan Islam. Ha tu yang selok kita Sikap kita tu bukan sikap orang beri mail. Abu Bakar ni menjadi contoh manusia yang beriman. Sebab tu walaupun benda tu tak masuk akal. Memang di segi akal tak masuk akal. Lagu mana Mekoh. boleh pada Mekah. Boleh jalan lagi ke Baitul Makdi naik langit. Kalau pergi Baitul Makdi balik semula boleh ni naik langit. Langit ni orang tak siapa naik. Kalau kita manusia tak siapa naik. Tiba-tiba Nabi awak naik langit jumpa Tuhan balik semula. Tapi kerana ime, ime dia dia boleh percaya dengan Tuhan, boleh percaya malaikat, boleh percaya al-ghaib, boleh percaya syurga neraka barang ni mesin. Kita kalau kata semesik ya. Ha, ni nak ayak cara orang okay, begini. Jadi kita kena bina sikap tu. Dengan ugamu ni, jangan banyak soal. Jangan banyak, jangan banyak petika. Sebab kalau ayat dengan hadis ni, bari mari wahyu Allah subhanahu wa ta'ala. Tetamu kalau hadis tu ada pecah dia, ada sahih, hadis do'i. Tapi hadis yang sahih, sama lah. Kedudukkan dia, nombor dua lepas kalau quran Jadi kita orang okay, ni kena betul sikap. Hari ini banyak orang tidak lagi tu lah. Kadang-kadang islah lah berkali dia. Tapi email tu tak tahu lagi. sebab kalau kita baca dalam perbincangan ilmu akidah. Panjang cerita tu orang. Nuhra. Email dengan islah tu. Bagaimana Nabi sebut kepada orang Arab. Dia kata, Mung ni beri islam dah. Tapi tak beri email. Nabi pernah kata kepada orang Arab. Mung islah dah. Ha. Tapi Mung tak beri email lagi. <laughs> Atun ha, ya, maknanya kata ulama ada beza antara Islam dengan iman. Ha, berime lain, Islam lain. Sebab tu tingkat dia tak sama. Islam, iman, ihsan. Dia ada susunannya. Islam, iman, ihsan. Ha. Jadi kita ni no, ya, bukan setakat dengan Islam saja, tapi biarlah berime. Berime pula iman yang tidak digugak oleh kapo-kapo. Ha, tidak digugak oleh kapo. Iman yang bersih yang khalis. Tuk-tuk guru mula kata Mereka ingat dia Tuk-tuk guru duk mengajar Ime Hak tidak purah Ha ke istilah Pondok tu okay? Dia kata Ime Ime ni Ime yang tidak purah Tidak petik sawo Ha Halus tu bagai Tetap purah Ha Ime yang tidak purah Ime yang tidak petik sawo Nak siapa situ Tu, tu payah kita ni Ha Ramah berime Tapi petik sawo Sebab tu boleh-boleh bila semaya, boleh bila apa Ini nombor ekor lagi Ha, pergi ke pujuk ha, ke khamak lagi. Pergi cari tok bawa moh pelik-pelik lagi. Pasal purah lah tu tanah purah. Tanah purah. Azimak ba keterembe, lengi, pengge, betih. Ha, cukup azimak. Mana ime kita purah lagi. Duk gatung kat azimak, tinggal azimak balik mula dulu moh, ambil tak agak nak pergi. ha, setengah setengah tu azimak ngak duk pinggir kerih, tak tinggal kerih kecil dia tu. Tinggal balik ambil rumah. Maknanya ime kita purah. Ini kita purah. Orang yang tak purah ni tak ada kau satu. Dia gitu. <tid> tak ada kau satu. Tawakal dia penuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Serupa Nabi Ibrahim. Ya. Yeah. Ni semua contoh ni nak sebandingkan kita. Nabi Ibrahim. Tuhan nak tahu ada api, orang kafir nak tahu ada api tu. Lagi ambo bab mo ada mula cerita bila sebut tentang apa, apa ni kita boleh balik kan cerita tu. Ada disebut dari riwayat bila dia kena berkah Nabi Ibrahim ni orang okay, apa ni pasal cucu api. Ya. Okay. Pura ni besar, unggur api besar. Nak masuk dekat tak boleh, atas dengan bidah. Dia panggil manjani. Ikat di manjani tu, bidah. Pung, bidah. Masa tu Jibril ngadak Tuhan. Dalai-dalai kitab disebut. sebut. Jibril pergi ngadak Ya Allah. Eh, lagu mana tu kat adik tu? Tuhan kata, aku tahu. Aku lebih tahu pada mung lagi. Mu tak oyak, apa, aku tahu. Pas lagu mana nak buat? Tak kau tolong beri Nabi Ibrahim. Tuhan kata, mungkin tanyalah dia. Ini yang bawa kita boleh bahasa, bahasa kata kelata lah. Ini tak kitab lain bahasa dia. Langsung mudah kita berhati. Itu yang kata mungkin tanya lah berhati. Bukan berhati Ali ni Nabi Ibrahim. Waktu kamu kau tu. Eh? Jadi kita tanya Ibrahim tu. Dia nak kau tak minta tolong. Jibril turun cepat-cepat. Muka takut jatuh dari api ni. Masa tu dalam kitab sebut dia tengah terkebel Di udara. Nak jatuh dari api lah. Jibril tu turun cepat. Tanya wahai Ibrahim. Mu ada ajak gapo dengan aku. Mereka ajak. Mana? Muntasim minta tolong aku. Kau bahasa mudah. Muka Jibril ni raja meleka. Sayaknya lapai belah. Sayak dia lapai belah. <laughs> sayak dia lapai belah. Besar tak besar Jibril ni. Kalau dia kibah sayak tu mampu habis-habis tu. Jadi dia kita tanya Nabi Ibrahim. Apa ni? Alaka hajatun. Mereka ada ajak kau. Nabi Ibrahim tengok dia. Muka dia kenal. Dia jumpa semua. Mereka kata. Amma laka falak. Kalau dengan mung tak ada ajak ke apa-apa. Oh Allah. oh, setakut tu nak jatuh lah api lolo tu. Tengok Jibril dia kata dengan mung tak ada ajak. Eh kalau kita kabak tak mudah dah. Kan? Kalau kena kena kamu, mu amak rasa kabak di dia di ekor di, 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 sayap pun mujur lah. kalau kena kat Eh? Tak dia kata dengan mung tak ada ajak ke apa. Terkejut. Jibril terkejut. Dia kata dengan tu eh? Mung tak ada ajak kau dengan tu -hari. Nabi Ibrahim jawab, Tuhan lebih tahu hakku. aku. Ah, oh, dia jawab tu saya tahu dah aku lebih pada aku, aku tak royak dia tahu. Dan aku nak kena tahu alah api ni kerana dia, kerana kerja tu kan. Kerana dakwah, kerana agama. Ngiling. Kalau kita gak ngiling, Jibril ngiling naik ngadak. Ngadak tu hal royak. Dialog dia dengan Ibrahim. Lalu tu hai, kata itulah hamba-ku Ibrahim. Ah, oh, royak, itulah hamba-ku. Hebatnya keimanan. bergantungnya kepada Tuhan. Dia molek dia nak jatuh dalam api tu dalam kitab wahya. Bom nak jatuh dalam api, tubik mulut Nabi Ibrahim. Apa dia? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Tubik tu ya. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Cukuplah bagi aku Allah dan dialah sebaik-baik tempat berlindung. Tempat gatung. Tu ya orang berime ni. Dia tak cari wakil ayat. tak cari menteri, tak cari siapa dengan Tuhan ya dia. Setara tu gawak gentingnya keadaan nak jatuh dalam api api pula besar tubik mulut dia hasbi Allah cukup lah bagi aku Allah dan Allah lah sebaik-baik tempat gantung kerana dia tahu Tuhan arah dia buat kerja dakwah dia nak kena bakar pun kerana kerja dakwah juga jadi tak okey Tuhan nak luk saja ha, tu kalau kita nak tafsir secara gitu. bila tubik saja kata yang mulut dia hasbi Allah wa ni'mal wakil Tuhan jawab lalu langit Tuhan jawab langit kulna ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Kami bertitoh kata tu heh. Ya naru wahai api kuni bardan. Jadilah kamu sejuk. Wasalaman dan sejahtera ala Ibrahim ke atas Ibrahim. Bo jatuh dalam api tu kata ulama. Nabi Ibrahim tak rasa apa satu. Relax duduk sejuk supaya dalam ekong. Ha, supaya dalam ekong. Seminggu api tu nyala. Nabi Ibrahim tak jejah sikit abu dalam riwayat sebut ikat pinggir dia nyala. Hanguh ikat pinggir dia. Dia tak ada kau satu. Baju seluar tak nyala sikit abu. Ikat pinggir tak tahu lagu mana cerita. Ikat pinggir tu hanguh. Tu dah dah lele kita sebut. Dah ulama sebut nak ayat itulah. bergantungnya dengan Tuhan. Kita orang okay, Ibrahim ni kena ambil benda tu. Ni kita bila sebut tentang kisah Nabi Ibrahim sembah dia nampak semulih kibah. Hak tu betul dah satu hal. Tapi hak tadi tu kisah dia tu bukan setakat dia dengan akibah nu kisah dia perjuangan dia penet, ber, apa ni perlawanan dia, dia orang kape, dengan orang kafir dengan orang menentang Islam siapa mereka cara tu kita ni setakat orang ugut nak je nak apa nak igat tu ya dia ni siapa tahu dalam api jadi pergantungnya pas nak ayat kata ulama kalau kita nak hura sikit lagi ayat tu nak ayat bijaknya tuhan halusnya bahasa Quran eh. apa tuhan kata wahai api kuni berdan jadilah kamu sejuk dan tu tambah wasalaman dan sejahtera. Sebab apa kata ulama kalau dia sejuk dia sejuk benar. Sejuk benar ni mati boleh jadi meketar, boleh jadi mati. Sebab orang masuk dalam peti sejuk. oh, beku habis lah dalam freezer tu. Tapi tu hari ni tak siwi binasu Nabi Muhammad, dia tambah wasalaman sejuk dan sejahtera. Jadi duduk dalam tu supaya duduk dalam ekon. Ha ibaratnya gitu duduk dalam ekon nyame jenera boleh-boleh ustaz mengajar. <laughs> ha, tu kita tu ha, ustaz juga terik. Orang -orang tekuk. dia terik orang-orang tekok dia je negara boleh ha. ha, ni nak no ayat contoh jadi nak no ayat halusnya bahasa Quran bardan wasalaman selalu sebab kata ulama kalau tidak Nabi Ibrahim akan ketah dan mungkin mati sejuk maka tu tambah, salaman sejahtera ni nak no ayat halus sebab tu kata ulama setiap perkataan perkataan eh, dalam Quran ni ada makna sebab tu nak terjemuh Quran ni betul-betul payah. Tak boleh terjemuh. Sebab tu disebut maksud. maksud. Bila ulama nulis ayat gini maksudnya. Dia tidak kata maknanya, artinya. Sebab kita tak, tak tahu maknanya sebenar. Setiap perkataan itu kata ulama ada makna, ada maksud. Tuhan tidak letak saja-saja. Saja. Wa, mi, po, le. Semua tak ada makna berlaku. Sebab tu nak terjemuh betul-betul memang payuh. Ha, memang. Sebab tu kita tengok tafsir ni. Tak serupa kan. Okay? ni lagu ni, zaman ni. Sebab nak no, Dalainya makna Halusnya makna yang ada Ulama pada waktu tertentu Dia terjemuh Dia tafsir mengikut kepeham dia. Ya. Boleh jadi ilmu dia setakat itu Sebab tu bila mari zaman baru Tafsir Al-Quran ini berbeza Usluk dia Pendekat dia Pahamahamnya sebab zaman Sebab zaman dah kemudian ilmu Ilmu itu berkembang Jadi orang nampak makna-makna baru Daripada perkataan yang ada dalam Al-Quran Ini orang hebatnya bahasa Al-Quran itu sebab tu Tuhan kekal eh, Quran ni dalam bahasa Arab. Tak pilih bahasa Melayu. Tak pilih bahasa Inggeris. Bahasa istimewanya bahasa Arab. Ha, sebab tu dipilih sebagai bahasa ahli. Ahli syurga. Ahli syurga. Ha, sebab tu penting. Bapak kita orang Melayu. Orang Islam lah. Bukan Melayu saja. Islam ni perlu belajar bahasa Arab. Sikit sebanyak. Bahasa Quran ni dalam bahasa Arab. Itu ha, tu, pada tajuk lain. Jadi balik pada cerita kita. Jadi Tuhan berujuh. Tuhan yang menciptakan langit dan bumi ini tak okay, boleh buat sepamu bala wa huwal khallaqul alim. Bahawa Tuhan ini adalah pencipta yang maha maha mengetahui. Dan akhir sekali dia tutup innama amruhu iza arada syai'an ay yaqul lahu kun fayakun fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Tuhan tutup semua sekali dia kata urusan atas dunia ni duduk tangan Tuhan dengan kun ya. Tu hendak apa apa Kun. Kun jadi. Kun jadilah. Faya kunu jadilah. Iyo. Pasal semua ni duduk dalam tangi. Dalam kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, dia tutup koci dengan. Orang kata menetapkan kebesaran dan kekuasaan Allah. Sebab ada satu ada satu doa. Ulama tasawuf. Saya tak ingat siapa dia doa ni. Tapi antara doa ni dia sebut. Ya man amruhu bainal kafi wan nun wahai tuhan yang mana urusannya duduk antara kah dengan nun ya ha tu antara hebat doa tu dia minta doa kita lagi tu nak ada hajat ada apa jadi akhir dia tutup ya man amruhu bainal kafi wan nun wahai tuhan yang mana urusannya duduk antara kah dengan nun ya nikah ninnu jadi urusannya tu ni dia tepek ya dua ni ambil kah ambil nun pelaga jadi hijau. lalu no, ayak mudahnya urusan Allah kerana kuasanya tidak terbatas. Sebab itulah kalau kita nak pergi sikit lagi situ. Sebab itulah pentingnya kita minta dengan Tuhan. Ini kapa-kapa. Jangan tinggal doa. Sebab itu Nabi sebut. Doa mukhul ibadah. Doa-doa ni otok. Inti kepada ibadah. Semaya itu sendiri. Di segi luruhnya ialah doa. As-salatu luwatan ad-doa. Nah, semaya itu dari segi bahasanya. Maksudnya berdoa. Sebab itu penuh dengan doa dalam semaya kita. Mula daripada start takbir itu. kan? Doa iftitah tu siapa akhir? Semua ni doa, doa, doa. Nak no, ayat pentingnya doa. Ha, pentingnya kita berdoa. Jangan tidak berdoa dengan Tuhan. Sebab tu orang yang paling agah atas dunia ni orang tak semaya. Orang tak semaya ben ni manusia yang paling agah. Pasal dia tak berdoa, tak minta gapo dengan Tuhan. Dan Nabi sebut dalam hadis kudusi malam apa ni? Siapa yang tidak minta kepada aku, uh, Um, malam yas alillah ha, nabi kata malam yas alillah ya redha alai siapa-siapa tak minta doa dengan tuhan tak mohon dengan tuhan ya redha alai tuhan marah dia sebab tu kita kena banyak berdoa Hai, kena kena jangan jemu kita berdoa siapa masuk insyaallah tuhan akan makbul sehingga dalam satu hadis tu nabi kata mintaklah gapo-gapo pun dengan tuhan sehingga kalau selipar mu hilang pun minta dengan tuhan tubik tempat mengajar tengok-tengok tak ada selipar kita selipar kita hijau molek temu orang tinggal orang Hmm, kalau serabut kita tengok dah lah. Lepas tinggal orang pula. Oh serabut peruk lah. Jadi kalau Nabi kata kalau lah mungkin kena mitok belakang. Kata kalau mungkin tinggal selipar. Ataupun ilah selipar pun mitok dengan Tuhan. Eh? mereka tu nak no, wayaknya perlunya kita ber berdoa. Ha tu nak no, nak no, sipu. Pasal apa? Sebab Tuhan ni innama amruhu iza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Besarnya kuasa Allah. Sebab tu gapo-gapo pun mitoklah dengan Tuhan bagi kecil bagi besar jangan lupa mohon dengan Allah sebagai tanda pergantungnya kita tanda kita merendah diri dan pengharapan kita sebagai hamba kepada Khalik kepada pencipta kita jadi itulah lebih kurang huraya dalam lah. surah Yasin abilah surah Yasin ini mudah-mudahan boleh memberi manfaat kalau siapa-siapa yang ikut tafsir ini daripada awal sekurang-kurangnya dia boleh faham bila dia baca Yasin malam jemaah baca Yasin ada ajak apa dia faham tidak duk baca saja saya tak tahu berapa gajah rima pun tak tahu. Setengah orang ya, Yasin apa mulut tanya makna sepatu haram pun tak tahu. <laughs> Dia tahu bismillahirrahmanirrahim. jadi rugi gitu. Jadi, kita. Jadi sekurang-kurangnya kita faham ni maksud kandungnya Yasin. Jadi bila kita baca tu sukanya ada perasaan eh, jeligo dalam hati kita. InsyaAllah dalam kuliah yang akan datang kita pergi pada surah yang seterusnya Amba sebut surah Pihai kan. Ya. Mula bermula dengan surah Al-Kahfi, yang kedua surah Yasin, yang ketiga surah Ad-Dukhan. Jadi insyaAllah dalam kuliah boleh dipay, Kalau Tak ada apa-apa. Kita masuk surah Ad-Dukhan. Ini antara lima surah yang Nabi menggalak kita baca. Ha, ada lagi surah-surah lain. Tapi hak ni utama. Ha, al, apa ni Al-Kafi. Nabi galak baca hari ataupun malam jemaah. Kita hari ni baca Yasin hari jemaah. Surah Al-Kafi jari orang yang baca. Sebab tu Ambo teka. Baca Yasin tak salah. Ambo amba tidak kata salah baca Yasin. Baguslah baca Yasin. Tapi tambah dengan surah Al-Kafi. Sebab surah Al-Kafi ni surah yang dituntut oleh Nabi pada hari atau pemalai jemaah. Surah Yasin itu bila-bila boleh baca. Tapi surah Al-Kahfi ini Nabi itu untuk hari jemaah. Terutamanya dengan atau pemalai. Dan dalam surah Al-Kahfi ini boleh melindungi kita daripada fitnah dajjal. Kita ni tunggu akhir zaman. Akhir zaman ni zaman kita lah ni. Fitnah dajjal akan mari dalam berbagai bentuk. Jadi surah Al-Kahfi itu insya Allah boleh membantu kita untuk melindungi daripada godaan ataupun uh, apa ni fitnah fitnah dajjal. Lepas tu surah Yasin. Surah Yasin ni Qalbul Quran, hati Quran. Eh. ha, hati Quran. Eh. Dalam dalam surah Yasin ni ada hati pula. Hati surah Yasin ni salamun qaulan mir rabbir rahim. Sebab ada ulama kata setiap surah ni ada hati dia. Ha, Quran eh ni ada hati. Hati dia Yasin. Nabi sebut dalam hadis, Yas Quran Yasin. Hati Quran eh tu Yasin. Dan ulama kata setiap surah Quran eh ni ada hati dia. Inti dia. Dalam surah Yasin ni hati kepada surah Yasin ialah salamun qaulan Mir rabbir rahim ah ha, tu, tu sebagai maklume ya ha, maklume tu pandangan ulama ha kemudian surah ad-dukhan nabi memang galakkan baca kalau boleh tiap-tiap hari ad-dukhan sebab ad-dukhan ni menceritakan tentang fitnah akhir zaman fitnah akhir zaman kait dengan surah al-kahfi tadi patu surah uh, waqiah ha, surah waqiah ni kita nak kait baca sesek surah waqiah ni surah Ialah satu hadis nabi sebut siapa yang amal surah waqiah ni setiap malam dia tidak akan papa sampai bila-bila. Jadi kalau kita tak sibuk jadi miskin, jatuh sesok, jatuh papa, amallah surah Waqiah ni setiap malam. Hadis daripada Ibnu Abbas. Ha, siapa yang baca surah Waqiah fi kulli lailatin lam yusibhu faqatun abada. Ha, dia tidak akan ditimpa dengan kepapaan eh, sampai bila-bila. Ha dan akhirnya, ayat kelima ialah surah Al-Mulk. Tabarakallazi biyadihi mulk. Ha, ini Nabi kata baca tiap-tiap malam ada satu surah dalam Quran 30 ayat boleh menjadi pelindung kita daripada azab kubur. Ha, kalau kita baca sok malam-malam insya-Allah kita selamat daripada azab kubur. Dia panggil Al-Mani'ah, surah yang mem memagari, yang melindungi kita, surah Al-Mulk. Ha, ini boleh hama malam-malam kita baca insya-Allah selamat pada azab kubur. Dan boleh jadi pelindung juga selain pada azab kubur tu hak sesok. Tapi boleh kata ulama boleh jadi pelindung. Kalau kita baca amam malam-malam surah Al-Mulk kita terlindung daripada sihir, daripada perbuatan orang, daripada bencana keluarga kita, harta kita kalau kita amam sama. Jadi tak boleh pilih. Surah ni nak urah ni dulu. Lepas tu baru kita pergi beberapa surah surah lain. Nak baca tafsir pun biasa ni ramai ada ustaz-ustaz dok baca. Jadi kita ambil surah-surah yang surah yang selalu kita baca supaya bila kita baca surah ni kita tahu gapo maksud gapo makna gapo kanungnya barulah kita jeligo bila kita amal tidak baca saja-saja nak boleh pahala tu ha, jadi alhamdulillah kita habis surah yasin insyaallah kita akan masuk surah ad-dukhan iaitu surah yang ke-44 eh ke-44 ayat dia ada 59 ayat insyaallah dalam kuliah yang akan datang aku la qauli hadza wastaghfirullahal li wa lakum wassalamu alaikum Was warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا زدنا علما ربنا هب لنا حكما وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا من كفانا عن كل شيء، اكفنا شر الأمراض. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا من كفانا عن كل شيء، اكشف عنا البلاء والوباء. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا من كفانا عن كل شيء أنزل علينا الرحمة والدواء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.